kena sama sejarah berita terkini Kuala Lumpur ribut Shopee Kuatnes yang berada di kedudukan 19.7 darjah Celsius utara, 170.2 darjah Celsius timur di barat laut Filipina dan bergerak ke arah barat menuju ke Pulau Hainan China dijangka meningkat ke tahap taufan malam ini. Menteri Alam Sekitar dan Air Dato' Seri Tuan Ibrahim Tuan Mah berkatakan itu akan menyebabkan angin kencang di laut China selatan. Sehubungan itu, beliau mengingatkan orang ramai supaya bersedia dengan sebarang kemungkinan. MET Malaysia, Jabatan Meteorologi Malaysia telah mengeluarkan amaran hujan berterusan waspada untuk Sarawak, Sabah dan Labuan hingga 18 Oktober 2022. Semoga Allah SWT melindungi kita dari bencana itu. Hati-hati, katanya dalam hantaran melalui Facebook beliau hari ini. Saya Nur Zahra Isyam melaporkan dari TV Awani. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat malam.